Ke bawah Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Muizzadin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Saadul Khariwaddin Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam berkenan menerima mengadap dua orang duta besar istimewa dan mutlak ke negara Brunei Darussalam yang masing-masing akan menamatkan perkhidmatan. Majlis mengadap berlangsung di Istana Nurul Iman petang tadi. ke bawah Dulia Maha Mulia mula-mula menerima mengadam Tuan yang terutama Motohiko Kato, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Jepun. Tuan yang terutama telah menyembahkan surat tauliah pelantikannya ke hadapan Majlis Baginda pada 10 Ogos 2017. Kebawah Dulia Maha Mulia seterusnya menerima mengadam Tuan Yang Terutama Ok Chandra Duta Besar Istimewa dan Mutlak Kemboja tuan yang terutama telah menyebarkan surat tauliah pelantikannya ke hadapan Majlis Baginda pada 25 Oktober 2016. Dulant Teramat mulia Paduka Seri Pengeran Muda Mahkota Pengeran Muda Haji Al-Muhtadi Bella ibri ke bawah Duli Yang Maha Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasnal Bolkiah Mojzadin Wadawla, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, pagi tadi berkenan menerima mengadam Tuan yang Terutama Ok Chandra, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Kemboja ke negara Brunei Darussalam yang akan menamatkan perkhidmatan. Majlis mengadap berlangsung di Kasar Al-Mizan. Tuan yang terutama telah menyembahkan surat tauliah pelantikannya kehadapan majlis ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam pada 25 Oktober 2016 juga hadir Awang Haji Muhammad Rosli bin Haji Ibrahim Setiausaha Tetap di Jabatan Perdana Menteri. Dulan teramat mulia Paduka Seri Pengiran Bendahara Seri Maharaja Permaisura Pengiran Muda Haji Sufri Bolkiah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin, Presiden Majlis Olimpik Kebangsaan Negara Brunei Darussalam, berkenan berangkan menyaksikan Kejohanan Wushu Remaja Asia ke-10. Kejohanan petang tadi yang berlangsung di Stadium Tertutup Kompleks Sukanegara Hastanal Bukiah Brakas mempertandingkan tujuh lagi acara Wushu Taulu. Berangkat sama anak anda Duli yang teramat mulia, yang amat mulia pengiran anak Aliyah Amalul Bulkiah. Tiga daripada tujuh acara yang dipertandingkan pada sebelah pagi tadi, petang tadi melibatkan para atlet negara iaitu Gunshu kanak-kanak lelaki, Nandau belia lelaki dan Changkuan remaja lelaki. Dalam acara Gunshu kanak-kanak lelaki peserta negara Abel Wei Yuan Lim mengutip 8.83 mata. Bagi acara Nandau belia lelaki pula Maj Durano Joel bin Majalah mewakili negara Tuan Rumah. Sementara Walid Lajkar beraksi untuk negara dalam acara Changkuad remaja lelaki. Lebih 1600 orang pekayuh akan beraksi dalam 12 acara yang dipertandingkan semesta regata Brunei Darussalam Ahad ini. Butirannya menyusul seketika nanti teruskan bersama kami dalam berita perdana. Regatta Brunei Darussalam 2019 sempena sambutan perayaan ulang tahun hari keputraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke-73 akan diadakan Ahad ini di perairan Sungai Brunei berhadapan dermaga diraja Bandar Seri Begawan. Sehubungan so, itu pagi tadi berlangsung penyerahan piala pusingan maraton regata Kurnia ke bawah Duli yang Maha Mulia Juara kategori Pekayuh Maraton 2018 Pasukan Persatuan Olahraga Dayung Seluruh Indonesia Kalimantan Barat yang diwakili oleh Tuan Yang Terutama Dr. Sujat Miko, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Indonesia ke negara ini menyerahkan piala tersebut kepada yang berhormat Pihin Orang Kaya Seri Kerna Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong Menteri Ehwal Dalam Negeri selaku penasihat bersama jawatan kuasa tertinggi Regata. Tahun ini regata dikendalikan oleh Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri, Kementerian Sumber Sumber Utama dan Pancungan dan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Regata Brunei Darussalam 2019 Ahad ini Menarik penyertaan 1,615 orang pekayuh dari 65 pasukan, termasuk 5 pasukan dari luar negara. Temasya Sukan Lumba Perahu itu akan menyaksikan 12 acara dipertandingkan. Pada sebelah pagi, 6 acara yang dipertandingkan ialah Lumba Perahu Fiberglass 20 pekayuh antara daerah-daerah, Lumba Perahu Tradisi Terbuka bagi 25 pekayuh, Lumba perahu 15 pekai fiberglass belia-belia berumur 30 tahun ke bawah. Lumba perahu tradisi antara kementerian-kementerian bagi 25 pekayu. Lumba perahu fiberglass antara syarikat-syarikat swasta bagi 20 pekayu. Dan lumba perahu tradisi terbuka 30 pekayu. Enam lagi acara yang akan dipertandingkan pada sebelah petang ialah Lumba perahu fiberglass acara khas bagi 15 pekayu. Lomba perahu fiberglass belia-belia berumur 30 tahun ke bawah bagi 20 pekayu. Lomba perahu fiberglass antara institusi-institusi pengajian tinggi untuk 15 pekayu. Lomba perahu fiberglass 15 pekayu antara maktam-maktam dan sekolah-sekolah menengah. Lomba perahu fiberglass belia-belia terbuka bagi 20 pekayu dan lomba perahu tradisi maraton bagi 30 pekayu. Lumba perahu 1000 meter akan bermula dari hadapan bangunan Pusat Kesenian dan Kraftangan Brunei dan berakhir di hadapan dermaga Diraja Bandar Seri Begawan. Lumba perahu 2000 meter pula akan bermula dari kawasan berdekatan Jambatan Raja Isteri Pengeran Anak Soleha dan berakhir di hadapan dermaga Diraja Bandar Seri Begawan. Sementara itu lumba perahu maraton 5000 meter akan bermula dari penghujung Pulau Sibongor dan berakhir di hadapan dermaga diraja Bandar Seri Begawan. Bagi melancarkan perlombaan dan menjaga keselamatan para peserta perlombaan, sebahagian kawasan perairan Sungai Brunei akan dikawal pada hari tersebut mulai pukul 7 pagi hingga acara selesai. Jeti-jeti berhadapan litar perlombaan dan jalan residensi adalah dikawal bagi tujuan yang sama. para pemilik, pengendali dan pemandu perahu-perahu tambang dan persendirian serta pengguna-pengguna kawasan berkenaan dinasihatkan untuk tidak memasuki kawasan laluan perlombaan dan mematuhi arahan daripada pihak agensi keselamatan di air yang bertugas demi keselamatan dan kesejahteraan bersama. Walau bagaimanapun, beberapa laluan alternatif telah dikenal pasti bagi kemudahan penduduk kampung air. Perahu-perahu tambang dan persendirian diingatkan supaya akan lebih berhati-hati dalam menggunakan laluan alternatif bagi tujuan keselamatan bersama. Jemaah haji negara penerbangan ketiga selamat tiba di negara ini awal pagi tadi. Kita ikuti bahan berita berkaitan jemaah haji negara selepas ini. Innal hamda wan ni'mata lakal mulk la syarika lak Penerbangan ketiga jemaah haji negara yang membawa 254 jemaah haji termasuk tiga orang pegawai perubatan haji selamat tiba di tanah air pada pukul 1.25 pagi awal pagi tadi. Penerbangan ketiga ini membawa jemaah haji yang mengikuti package Darussalam Holdings. Bagi memberkati kepulangan jemaah haji, doa selamat dibacakan oleh Wang Haji Abdul Malik bin Haji Juman, pegawai hal ehwal masjid. Ketibaan jemaah haji dialulukan oleh yang berhormat Pihin Udana Khatim, Datuk Peruka Seri Setia, Ustaz Haji Awang Berudin, Bin Pengeran Datuk Peruka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama dan yang berhormat pihin Datu Lelaw Raja Meja General Bersara, Datu Peruka Seri Haji Aung Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Perhutanan Kedua. Juga hadir Pengeran Datu Seri Peruka Haji Bahrom bin Pengeran Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama, Datu Peruka Seri Haji Muhammad Irwan bin Haji Hambali, Peserul Jaya Pasukan Polis Diraja Brunei dan Michelle Abdullah Ihab e. Wakil Duta Arab Saudi ke negara ini. Menjadi tetamu Allah Subhanahu Taala merupakan impian bagi seluruh umat Islam di dunia. Bagi jemaah haji negara, ia setentunya menjadi satu kenangan abadi dan paling manis dalam kehidupan mereka. Azizi Ahmad membawakan laporannya. Perasaan gembira dan terharu ketika menantikan ahli keluarga yang baru pulang dari menunaikan rukun Islam kelima jelas terasa ruang ketebaan lapangan terbang antarabangsa Brunei dibanjiri dengan kaum keluarga yang menantikan kepulangan mereka. Bagi jemaah haji negara, pengalaman yang dirasai semasa berada di Tanah Suci memberi pelbagai pengajaran dan pengalaman walaupun berhadapan dengan pelbagai ujian yang memerlukan ketabahan serta kesabaran yang tinggi. Semasa ditimbul rata-rata jemaah haji berdoa agar dapat diberikan peluang lagi untuk menjadi Dufur Rahman atau tetamu Allah. Se sebelum hajian ini, Alhamdulillah selepas hajian ini syukur rasa gembira sangat-sangatlah uh, sebab uh, tahun ini mungkin adalah tahun yang paling uh, apa ini, kegembiraan pasal rahmat Allah tu banyak Alhamdulillah syukurlah. Alhamdulillah uh, semasa di sana uh, rasa untuk apa tu beribadat itu sangat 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 apa tu nyerang uh, dirasai bah di mana kita ni boleh melihat Kaabah itu di depan mata kita ni sendiri dan Masjid Al-Haram itu macam mana usulnya ramai orang itu alhamdulillah saya, saya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala semoga kami sekeluarga akan apa tu dapat lagi hadir ke sana rasa bersyukur dan bergembira kerana rezeki yang Allah berikan untuk kami sampai ke tanah haram dan pulang kembali ke tanah air dan rasa ingin sekali untuk pergi beribadah lagi sekali di tanah haram jika ada rezeki. Banyak kelebihan serta ganjaran pahala diperolehi bagi mereka yang mengerjakan ibadah haji yang tidak dapat dirasakan oleh mereka yang belum berkesempatan untuk berkunjung ke sana. Semoga jemaah haji negara dan di seluruh dunia mendapat haji yang mabrur. Amin ya rabbal alamin. Laporan Aziz Ahmad untuk Berita RTB. Hanya ucapan syukur mampu diungkapkan oleh seorang pesakit buah pinggang setelah terpilih menjadi Duyuful Rahman tahun ini. Sokongan keluarga dan bantuan perubatan dari Pejabat Urusan Jemaah Haji Perubatan membolehkan Awang Haji Muhammad Hisham bin Abdullah mengerjakan fardu haji dengan mudah dan lancar. Menurut Haji Muhammad Hisham sebelum berlepas ke tanah suci beliau meminta nasihat dari para pakar perubatan mengenai kaedah rawatan peritoneal dialysis yang dihadapinya. Meskipun perlu menjalani rawatan 3 ke 4 kali sehari, namun beliau masih mampu melaksanakan ibadah fardu. Beliau juga menyertai jemaah lain untuk ukuf di Arafah. Masa dari segi uh, untuk menunaikan Uh, sembahyang ke masjid apa di masjid Al-Haram itu tidak ada masalah uh, asalkan saja uh, anak itu ada daripada uh, perbincangan awal dari, bersama dengan jururawat yang menyelihatan meng, meng, di sini, menjaga ketanian lah di sini jadi uh, dari segi yang lain, makanan mau dijaga juga, lah. dimakan minum, mau dijaga juga ada juga ada minum terlalu apa terlalu banyak kalau terlalu banyak boleh memudaratkan badan kita ni badan kita ni boleh menjadi bengkak so kami ada giliran kami tolong menyucikan um, apa tu Bapakku lah pakai air yang atau kan so banyak katalah uh, hash pun banyak menolong je kadang-kadang atau kalau ada kepayahan, orang pun bagi itulah menolong kami. Ya, kerja dan juga perubatan, pegawai perubatan membuat persiapan dengan membuat koordinasi dengan pihak Betsa Maktab dan juga Maktab dalam menyediakan tempat membuat peritoneal dialisis semasa berada di Arafah. Bergelar insan istimewa bukan penghalang untuk menunaikan ibadah haji. Siti Izzah Aliyah binti Haji Jufri, orang kelainan upaya, sangat bersyukur kerana diberi peluang untuk menunaikan fardu haji tahun ini bersama keluarganya. Sepanjang berada di Tanah Suci, beliau diberi layanan yang sangat istimewa, lebih-lebih lagi ketika menunaikan solat di Kota Suci Madinah dan Mekah. Jadi kami mudah membawa aliyah untuk solat waktu subuh aa, kecuali zuhur dan asar kerana cuaca yang terlalu panas yang aa, aliyah tidak mampu untuk ma menerimanya. Jadi kami beri rehat untuk aa, dua waktu dan maghrib dan isyak dan kami mudah lagi untuk menuju ke Masjid aa, Nabawi. Dan di sini apabila kami tiba di kota Mekah, Alhamdulillah apabila kami masuk melalui Um umrah uh, untuk masuk ke kota Mekah uh, kami uh, kami mengupah mutawif uh, dan kami diberikan dua mutawif untuk membantu kami untuk pengurusan uh, tawaf dan sa'i uh, dan kami dapat melaksanakan selama 2 3 jam untuk menghabiskan uh, tawaf umrah dan sa'i umrah kami dan kami telah diberi kemudahan segala-galanya untuk yang istimewa. Labbaik Majlis Ugama Islam Brunei Muim hari ini mengadakan Majlis Khatam Al-Quran 25 kali bersempena ulang tahun penubuhan badan tanmiah harta majlis tersebut. Majlis berlangsung petang tadi di Masjid Suri Sri Begawan, Raja Isteri Pengiran Anak Damin, Kampung Manggis, Madang. Bacaan Surah Al fatihah dipimpin oleh yang berhormat Pihin Udana Khatim, Datuk Perukai Seri Setia Ustaz Haji Awang Baderudin bin Pengarah Dato' Paduka Haji Al-Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama, selaku yang dipertua Majlis Ugama Islam Brunei. Doa Khatam Al-Quran dan Bacaan Dikir Merhaban dipimpin oleh Haji Jofri bin Haji Abidin, Imam Masjid Berkenaan. Juga hadir Pengarah Dato' Seri Paduka Haji Bahrom bin Pengarah Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama, yang juga selaku Pengurus Lembaga Pengarah Badan Tanmiah, Harata Majlis Ugama Islam. Ditubuhkan pada 5 Julai 1994, Badan Tanmiyah berperanan sebagai badan pelaburan yang fungsinya menguruskan sebahagian harta muaim dan memajukan harta-harta tersebut bagi kepentingan masa depan umat Islam di negara ini. Juga petang tadi, warga Pusat Tingkatan 6 PTE Classic mengadakan majlis 73 kali khatam al-Quran sempena sambutan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Duli Maha Mulia ke-73. Majlis sediakan di Jemaah Seri Hasnil Bolkia, Kampung Kiarong. Hadir yang berhormat Pihin Datu Lela Raja Meja Jeneral Bersara, Datu Peruka Sri Haji Ong Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua selaku penang bersama majlis. Majlis diteruskan dengan penyampaian derma kepada Pusat Ehsan Al-Amiral Haji Mariam, Kampung Bengkorong yang diterima oleh Datuk Perukaung Haji Muhammad Alimin bin Haji Abdul Waham selaku pemegang amanah kanan pusat tersebut. Derma juga disumbangkan kepada tabung anak-anak yatim Jabatan Daerah Brunei dan Muara yang diterima oleh Awang Haji Misli bin Haji Abdul Karim, pegawai Daerah Brunei dan Muara selaku pengurusi tabung berkenaan dan Awang Abdul Aziz bin Haji Abdullah pegawai hal ehwal masjid bagi mewakili jamiah Sri Hasnil Kampung Kerong. Kesemua sumbangan derma diserahkan oleh yang berhormat pihin. sementara itu bersempena dengan Haftut Taharuj atau Convocation Universiti Islam Sultan Sharif Ali ke-9. Pagi tadi diadakan Majlis Khatam Al-Quran dan Doa Kesyukuran bagi bakal graduan. Majlis dimulakan dengan para graduan membaca surah Al-Fatihah yang dipimpin oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Hamzah bin Haji Sulaiman, Menteri Pendidikan. Ia diikuti dengan bacaan surah Ad-Duha hingga surah An-Nas dan seterusnya bacaan tahtim dan doa khatam Al-Quran. Majlis bertujuan menzahirkan rasa kesyukuran setelah mengikuti pengajian di UNICEF. Juga hadir Datin Seri Buduka Dr. Hajah Rumaizah binti Haji Muhammad Saleh, Timbalan Menteri Pendidikan dan Dr. Haji Nur Arfan bin Haji Zainal, Rektor UNISA selaku pengurusi jawatan kuasa tertinggi Haflut Taharuj ke-9 UNISA. Kesusahan golongan yang memerlukan terus mendapat perhatian daripada pihak kerajaan ke bawah Yang Maha Mulia dan agensi berkaitan dengan memberikan pelbagai bantuan. Bantuan terbaru membina sebuah rumah di bawah projek sepadu melibatkan Jabatan Pembangunan Masyarakat dan Yayasan Sultan Haji Hassanal Bulkiah dengan kerjasama Jabatan Daerah Temburong. Pembinaan rumah bantuan Michael Anak Thomas menelan belanja RM55,000. Penyerahan anak kunci rumah bantuan disempurnakan oleh Yang Berhormat Major General Besara Datuk Peruka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pehin Orang Kaya Saiful Muluk Datuk Seri Peruka Haji Abidin Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Juga hadir Yang Berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daud Menteri di Jabatan Perdana Menteri selaku pengurusi jawatan kuasa meneliti bantuan yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah. Ya, daripada kami kira berterima kasih kepada kerajaan bawah Dulik kira membagikan sebuah rumah untuk kesesaan kami sekeluarga. Kesesaan kami untuk sekeluarga uh, adalah tiga buah bilik, kira dua buah bilik mandi sama satu dapur. Sebelum ini kami tinggal di rumah kira mulah nenek kami lah di sebarang projek sepadu ini merupakan salah satu kerjasama pihak kerajaan dan bukan kerajaan dalam membantu golongan susah usaha seumpama ini juga menunjukkan keprihatinan pihak kerajaan meringankan beban yang ditanggung golongan yang memerlukan Alhamdulillah, Kerajaan Kebawah Dulu yang Mahamulia memanglah prihatin terhadap golongan-golongan orang yang susah-sususnya dalam bukan saja memberi bantuan dari segi kewangan tetapi juga kerajaan membantu contoh dalam membina rumah bagi mereka yang telah memenuhi syarat dan juga memberikan program-program dan uh, yang tertentu khususnya kepada penerima bantuan yang able able bodied and able to work itu orang yang muda untuk uh, mendapatkan pekerjaan dan memberikan mereka uh, kemahiran-kemahiran tertentu agar mereka dapat uh, berusaha atau mendapat uh, pendapatan yang uh, berlebihan berlebihanlah uh, untuk membantu keluarga mereka memang program inisiatif uh, bagi meliti bantuan-bantuan Yayasan Sultan Haji Hassan Al Bolkiah melalui jawatan Kuasa merupakan salah satu asas inisiatif Yayasan dalam sama-sama mengulurkan bantuan bagi golongan yang memerlukan dan bantuan penerimaan ini adalah salah satu daripada skim yang terdapat di bawah pengurusan Yayasan Sultan Haji Hassan Al Bolkiah dan dalam memastikan kesejahteraan uh, rakyat kebawahduli uh, yang maha mulia paduka seri Baginda sultan dan yang dipertuan negara brunei darussalam dan adalah diharapkan melalui gabungan bantuan ini dapat sedikit sebanyak meringankan uh, beban uh, golongan yang memerlukan majlis sambutan awal tahun 1441 hijrah peringkat negara akan diadakan pada hari Sabtu malam Ahad 31 Ogos ini Majlis sambutan akan diadakan serentak di masjid-masjid dan balai-balai ibadat seluruh negara dengan penumpuan di Jemaah Sri Hassanal Bolkiah, Kampung Kiarong dan Masjid-Masjid Utama iaitu Masjid Rancangan Perpindahan Negara Pandan, Kuala Belain, Masjid Hassanal Bolkiah, Pekan Tutong dan Masjid Utama Muhammad Saleh, Pekan Bangar, Temburong. Di antara pengisian majlis sambutan awal tahun 1441 Hijrah peringkat Negara ialah bacaan doa akhir tahun 1440 Hijrah dan bacaan doa awal tahun 1441 Hijrah dan tazkirah Hijrah tema bagi majlis sambutan awal tahun 1441 Hijrah peringkat negara ialah rezeki halal mengundang rahmat negara berkat Kes serikah atau curi pertama di bawah bab 55 kurungan 3 kurungan B dari Perintah Kanun Hukuman Jenayah Syariah 2013 disabitkan di Mahkamah Syariah. Muhammad Amiruddin bin Azlan, lelaki tempatan berumur 18 tahun, dijatuhi hukuman penjara selama 5 bulan setelah disabitkan bersalah oleh Mahkamah Tinggi Syariah Bandar Seri Bengawan disabitkan atas tuduhan dan kesalahan melakukan serikah yang setakat membawa hukuman takzir. Kesalahan dilakukan pada 3 Ogos lalu di sebuah restoran di Kuala Belain. Semasa kejadian, pesalah diminta untuk menjaga beg duin dan telefon bimbin ketika pergi ke tandas. Kecurian hanya disedari pada sebelah malam setelah menyedari sekeping wang tunai RM100 hilang dari beg duitnya. Melalui rakaman kamera litar tertutup CCTV restoran tersebut, kelakuan mencurigakan pesalah dapat dilihat sehingga mangsa membuat laporan polis pada 12 Ogos dan pesalah ditahan oleh pasukan polis diraja Brunei pada hari yang sama. Semasa menjatuhkan hukuman, Hakim Mahkamah Tinggi Syariah mengingatkan perbuatan syarikah atau curi adalah kesalahan yang dipandang serius di sisi hukum syarat dan jika cukup syarat-syarat yang ditetapkan boleh membawa kepada hukuman hati. Pendakwaan dijalankan oleh pendakwa syar'i dari bahagian pendakwaan syar'i Kementerian Hal Ehwal Ugama. Generasi muda merupakan aset utama negara yang banyak menyumbang kepada kemajuan sesebuah negara. Tidak seperti sumber alam lain yang boleh habis, sumber manusia tidak akan pernah pupus. Perkara tersebut dikongsikan semasa kuliah khas bertajuk DOIC and its potential the history of Islamic diplomacy and the history of research and knowledge yang disampaikan oleh pemangku pesuruhjaya tinggi Republik Islam Pakistan ke negara Brunei Darussalam petang tadi. If he is not so, to teach. Ahmad Ali Sirohi menerangkan mengenai perkembangan pertumbuhan kerjasama Islam OIC dan perannya dalam menyatupadukan negara-negara Islam dalam menghadapi isu-isu global. Beliau juga membincangkan mengenai sejarah Islam yang banyak menceritakan tentang kekuasaan dan kekuatan pengaruh kerajaan Islam terdahulu dalam mengukuhkan jalinan diplomasi bersama dengan negara-negara barat pada khususnya yang perlu dipelajari dan diambil iktibar. Ahmad Ali Sirohi berkata kekuatan manusia adalah akal yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan melaluinya Islam manusia mampu untuk membangun sesebuah ketemadunan. Juga hadir Dr. Haji Abang Hazmin bin Haji Abang Taha, pemangku timbalan Raiz Kupu SB dan Dr. Datin Hajah Nurhira binti Haji Nurkaseh, pemangku penolong Raiz Kupu SB. <tuh> Pesta pengajian Finlay Antarabangsa atau Finlay International Study Fair dianjurkan dengan matlamat ke arah menyediakan platform bagi ibu bapa dan pelajar untuk mendapatkan maklumat mengenai pelbagai institusi pendidikan di United Kingdom, Australia, Singapura dan Malaysia. Pesta diadakan di Songket Ballroom, Hotel Rizkun International Kado. Semasa acara tersebut, para pelajar dan ibu bapa juga berpeluang untuk berinteraksi dengan para profesional yang dapat membantu mereka membuat keputusan mengenai kursus-kursus tertentu. 19 buah universiti menyertai pesta ini dengan menawarkan pelbagai kursus. Para perwakilan dari bahagian biasiswa dan urus dia Majlis Kebangsaan Pengiktirafan Kelulusan Kementerian Pendidikan juga membantu dalam menjawab sebarang pertanyaan mengenai peluang-peluang biasiswa bagi para pelajar yang berminat meneruskan pengajian mereka ke luar negara. Selain itu, beberapa agensi lain seperti syarikat Brunei Methanol dan Telekom Brunei Berhad, Telbru juga hadir memberikan maklumat mengenai perkhidmatan-perkhidmatan yang mereka tawarkan. Taham Kepatuhan Akta Kawalan Harga meningkat 4.8% bagi 6 bulan pertama tahun ini berbanding tempoh yang sama pada tahun 2018. Jabatan Perancangan dan Kemajuan Ekonomi JPKE, Kementerian Kewangan dan Ekonomi melalui Jabatan Persaingan dan Hal Ehwal Pengguna dalam kenyataan medianya berkata jumlah kesalahan dalam tempoh tersebut menurun kepada sebanyak 63 kesalahan yang merangkumi 23 kompaun dan 40 notis amaran berbanding 89 kesalahan tahun lalu. Antara kesalahan yang masih kerap dilakukan oleh syarikat perniagaan termasuk menjual minyak masang melebihi harga maksimum yang ditetapkan dan tidak memboboh tanda harga pada barangan yang dipamerkan. Para peniaga disarankan agar bersaing secara sihat dengan menawarkan harga yang kompetitif di bawah harga maksima yang dibenarkan bagi 11 barangan yang tersenarai di bawah akta kawalan harga termasuk minyak masang dan susu tepung anak damit. Manakala harga bagi barangan yang tidak tersenarai di dalam Akta Kawalan Harga adalah tertaklung kepada kuasa pasaran. Para peniaga juga dinasihatkan untuk sentiasa mengambil langkah bersesuaian bagi memastikan pematuhan terhadap Akta Kawalan Harga dan peraturan-peraturan di bawahnya. Kesalahan berulang boleh dikenakan kompaun tidak lebih rm ringgit. Kesalahan seterusnya boleh didakwa dan dikenakan denda maksima sebanyak rm ringgit dan penjara selama lima tahun. Para pengguna boleh memuat turun aplikasi muda alih pengguna bijang smart consumer atau hubungi terus jabatan persaingan dan hal ehwal pengguna di talian yang tertera untuk mengetahui maklumat lanjut mengenai akta kawalan harga. Program Jati Diri Berkan bagi 86 pelajar yang dianugerahkan beasiswa kerajaan ke luar negeri dan skim bantuan pinjaman pendidikan sesi pengajian 2019-2020 berakhir petang tadi dengan majlis penyampaian sijil. Majlis penutupan program berkenaan diadakan di kem latihan Program Khidmat Bakti Negara PKBN di daerah Temburong. Penyampaian sijil disempurnakan oleh Wang Muhammad Khairul Syahrul bin Haji Duahim, penolong pegawai daerah Temburong. Program selama lima hari empat malam itu bermula Sabtu lalu. 80 orang dari peserta program terdiri daripada pelajar yang menerima Biasiswa Kerajaan Keluar Negeri di bawah Kementerian Pendidikan dan Skim Bantuan Pinjaman Pendidikan SBPP, manakala tiga pelajar lagi penerima Biasiswa Kerajaan Keluar Negeri di bawah Kementerian Hal Ehwal Ugama dan tiga pelajar persendirian. Sepanjang program para peserta berkampung di kem latihan PKBN dan berpeluang untuk mengikuti taklimat, aktiviti dan sesi perkongsian ilmu seperti ilmu kemahiran hidup, keyakinan kepimpinan, pengukuhan akidah, penghayatan Melayu Islam Beraja MIB. Program merupakan anjuran bahagian beasiswa... Kementerian Pendidikan dengan kerjasama Unit Beruniform dan Perkhidmatan Masyarakat Jabatan Pendidikan Kurikulum Kementerian Pendidikan. Hubungan persahabatan dan kesepahaman negara Brunei Darussalam dan Republik Korea semakin kukuh dan terjalin erat dengan adanya program pertukaran belia dua hala. Bagi tadi program belia Republik Korea yang mengikuti program tersebut mengadakan lawatan ke pusat bahagia kampung Pulai. Rombongan terdiri daripada 10 peserta diketuai oleh Cho Jun Hong, Pegawai Kementerian Gender, Kesaksamaan dan Kekeluargaan Republik Korea. Program kali ke-9 ini merupakan salah satu jalinan kerjasama antara negara Brunei Darussalam dan Republik Korea dalam bidang pembangunan belia. Sejak dilaksanakan pada tahun 2011, program ini menjadi platform para belia kedua-dua negara untuk bertukar-tukar pendapat dan pandangan. Rombongan berada di negara ini selama 9 hari bermula hari ini. Di sebelah petang, rombongan belia Republik Korea itu mengadakan sesi interaksi bersama Majlis Belia Brunei dengan kerjasama Jabatan Belia dan Sukan. Awang Muhammad Haziq Hisham bin Muhammad Zaki, timbalan yang dipertua Majlis Belia Brunei dalam taklimat antara lain menyentuh mengenai program-program yang sudah diungkayahkan oleh Majlis Belia Brunei yang merangkumi isu-isu semasa perkembangan belia di negara ini serta penglibatan belia dalam perusahaan. Sesi perkongsian idea juga diadakan mengenai cara untuk memperkembangkan lagi komuniti-komuniti belia ke dua-dua buah negara. Bengkel Kebudayaan Melayu Islam Beraja di Hasran dapat memberikan kefahaman dan pendedahan kepada para pelajar tentang kebudayaan yang menjadi amalan di negara ini. Di samping memberi kesedaran kepada generasi belia akan pentingnya memelihara khazanah warisan bangsa dan negara. Dikenalikan oleh bekas peserta rancangan kapal belia Asia Tenggara Siap 2014, bengkel dianjurkan oleh Institut Pendidikan Teknikal Brunei Kampus Jeffrey Bolkiah untuk Majlis Pelajar dan Pelajar Baharu HNTEC Information Technology dan HNTEC Computer Networking Sesi 2019-2021. menyampaikan bengkel Haji Muhammad Faizal bin Haji Pilok Ketua Belia Siap 2014 yang juga selaku pengerusi pergerakan kebudayaan belia. Semasa bengkel kira-kira 60 pelajar yang menghadirinya berpeluang menyertai aktiviti amali seperti menapis senjang, menambat dastar serta tunjuk ajar tarian tradisi Brunei. Kampus Jeffrey Wolkia merupakan institusi pendidikan pertama dikunjungi bagi mengadakan bengkel berkenaan dan akan dilaratkan lagi ke sekolah-sekolah menengah -sekolah lain di daerah Belait. Orang ramai dinasihatkan untuk tidak menggunakan dua produk kesihatan yang telah didapati dicemari dengan ubat-ubatan baran yang tidak diisytiharkan. Dua produk berkenaan ialah herba urat saraf dari Malaysia dan detoksikan ekstrim kapsul dari Jerman. Bahan-bahan pencemar dalam produk-produk berkenaan boleh mengakibatkan kesan-kesan mudaran yang membahayakan kesihatan. Ini termasuk ulcer pepting, pendarahan usus, loya muntah-muntah, kabur penglihatan, edema, penyakit kuning, kegagalan organ buah pinggang serta boleh menyebabkan peningkatan pada paras glukosa dalam darah yang mengakibatkan penyakit kencing manis, tekanan darah tinggi, katarak, penyakit otot dan tulang serta meningkatkan risiko jangkitan yang teruk. Kementerian Kesihatan tidak pernah mengeluarkan kebenaran ke atas pengimportan bagi penjualan produk-produk tersebut. Untuk maklumat lanjut, orang ramai boleh menghubungi bahagian compliance dan perlesenan melalui talian telefon 2393298 sambungan 208 menghantar email ke berfarmasi.enforcement@moh.gov.bn atau berjumpa terus pegawai compliance dan perlesenan di bangunan Jabatan Perkhidmatan Farmasi Kampung Madaras Gadong. Beberapa kawasan di daerah Brunei dan Muara akan menerima gangguan bekalan air dan tekanan air rendah terutama di kawasan yang tinggi malam ini gangguan disebabkan kerja penyambungan paip air lama ke baru 300 mm di kawasan berkenaan Kejohanan wushu remaja Asia ke-10 diteruskan lagi hari ini di Stadium Tertutup Kompleks Sukan Negara Hassanal Bolkiah Brakas. Di hari ketiga, kejohanan menyaksikan tiga acara tolo dipertandingkan. Negara Brunei Darussalam mengutip pingat gangsa pertamanya melalui acara Tai Kwan Remaja Wanita 42 Forms. Di sebelah pagi tadi, peserta negara Muhammad Safi Syafiran Roslan gagal memperoleh sebarang pingat dalam kategori Gonshu belia lelaki selepas menduduki tempat keempat. Pingat emas disandang oleh peserta Korea Jong Yeol Park yang mengutip 9.55 mata. Perang milik peserta Malaysia Khai Siang Lia sementara peserta Hong Kong Wan Ho Kwong mengutip pingat ganser. Dalam kategori nanggun remaja lelaki, peserta negara Aaron Jin Ye Fung juga gagal mempamerkan persembahan terbaiknya selepas berada di kedudukan ke-6 dengan 8.90 kosong mata. Shahin Benital dari Iran mendominasi acara ini dengan mengumpul 9.33 mata untuk meraih pingat emas. Perang dimiliki oleh Kaiji Brian dari Malaysia dan peserta Indonesia Juwana Jonathan Alexander Arianto meraih pingat gangsa. Dalam kategori Taijiquan Remaja Wanita 42 Forms, peserta Negara Yi Sin Lim berjaya mengutip pingat gangsa pertama buah negara dengan mengumpul 9.28 mata. Pingat emas dimenangi oleh atlet Vietnam Fong Ando yang meraih 9.32 mata. Manakala peserta Singapura Jolly Gong memperoleh pingat perang. Penyampaian pingat-pingat disempurnakan oleh Awang Haji Nazri, Nazri bin Haji Muhammad Yusof setiausaha tetap Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi